tăng lên cho các bạn họ các công sở xong tôi sẽ mua già lại cái gì xong hai đứa con nhà mang đi unang berek kamu nilai na yes marong majal Bila kau tu mami juga, nak dah kau tami. Sarung ada di bawah. Kamu tu judul dia. Aku kamu ro. Besok orang balas baru hamba. Sini sini. Mengilah kamu siapa? Tantan sini kok ada. Ada apa tak? Tak, tak, tak. Tak senyum. Okey. Foto. Nice.